kita bubu. Oh, kita kok. Kak. Wei, wei. Yo. Buat gawa tu. Ni nak buat ni, nak buat ma telur sotong belat tu. Ah. Nak resipi ke? Boleh eh? Boleh. Ejah resipi. Boleh. Anak amal. Oh. Oh, telur sotong belado ni kita bubuh pekala, bubuh tepung jagung dulu, tepung jagung ni. Suruh dia, kita goreng sekejap lagi dia jadi langit. Lepas tu kita untuk si goreng belado ni, kita nombor garis sikit. Garis dia ni, chicken stock. Ha, chicken stock ni, apa-apa guna sudu sup dia. Telur sotong fresh eh, apa-apa bakar dia. Ha, telur sotong fresh. Daripada apa-apa duduk beli sotong ke, duduk sia-sia sotong tu, kalau ada telur apa-apa sipir untuk jadikan menu telur sotong. Benda ni tidak selalu hadir dia. Tak ada ada, tak ada ada tak ada. Limited lah. Siapa-siapa cepat dia dapat. Ha, gitu. Lepas tu kita akan masuk ke dalam minyak panas. Itu goreng dulu. Ha, kita goreng dia. Kita kena goreng sehingga dia garing. Oh, kita berabar lagi ni. Kita kena kacau lagi, tak boleh hidup kali gitu. Kalau hidup kali gitu, dia ngopak. Dia badi ngopak saja, dia lama masuk. Oh, kita kena buat berabar lagi tu. Oh, kalau dia ngopak tak lambat masuk. 2-3 jam tak mana lagi. Oh, jadi kalau hidup beragi ni sementara, dalam 2-3-4-50 saat gitu ya. Goreng sahaja sehingga dia garing. Oh, teket-teket gitu. Dia berabar. Leh, mari ni bagi ngopak kuat. Kalau bila dia garing gitu, kita akak lah. Ah, akak tu jadi super nampak pun jepuk dia. Ah, garing nampak. Nampak sedap dah. Lada dah, lada kering. Lada kering, habis-habis serak. Ada 3 butir lada kering. Lepas tu, habis-habis guna 2 butir. Bukan 2 butir, 2 ulah. Ah, 2 ulah. Lada pula. Bawang putih, lepas tu habis-habis guna 2 butir. Lada cili padi ni. Ha. Buat gini, buat halus-halus gini. Lepas tu kita kena guna sedikit serai. Ha, satu batang serai. Serai nipis-nipis gini. Ha, lepas tu kita ambil dok. Kita ambil kat ni. Acak puak bahan ni. Kita tumis dulu. Ha, kita tumis. Lepas tu kita kena tumis bawang besar dah. Ha, bawang besar kita tumis ya. Apabila kita tumis tu, lepas tu cili buih. Ataupun cili kisar. Apabila dia naik bau gitu tu, kita ambil air sikit. Kita bubuh air. Buat ke perasa dia dengan satu sudu sos tirai. Satu sudu sos cili. Lepas tu apabila guna chicken stock sikit. Lepas tu gula. Lepas tu garing. Lepas tu sedikit air lima ni. Ha, air lima ni sikit lah. Buat rasa-rasa. Lepas tu kita acak puak balik. Ha, lepas acak puak ni. Ha, apa acak puak ni kita pun last kali. Ha, last kali daun lima ni. Ha, dalam selar gitu. Kita kerak gini. Ha, kita kerak gini. Kita akan masuk ke bersama lada kering ni. Ha, kita ambil. Kita acak puak bahan ni. Lepas tu kita pun apabila cak puak tu, kita pun cak puak pula telur sotong kita goreng tadi. Ah, tu dia. Lepas tu kita pun gaul. Apabila gaul masuk. Okey, alhamdulillah. Telur sotong belado kita siap dah. So siapa-siapa nak rasa telur sotong fresh belado macam ni, ha, boleh mari ke kedai Bewe Selera Dusun Durian eh. Sepadan Kota Baru dah bacok. Kedai Bewe cuti setiap hari Rabu, buka daripada 4 petang sehingga 12 malam dah. Dan yang mana nak dapat ke pizza macam Bewe pakar ni, dan kain lepas supaya Bewe pakar ni, boleh tekan link di
caption eh. Ataupun penonton di TikTok boleh pergi ke TikTok shop Abewell lah. Abewell ada jual. So, sotong goreng belado siap, siapa bagi sedap, Allah bagi sedap. Ikan puyuh, pak sama. Thank you very much. Sama.